kita akan membahas manaqib seorang ulama yang insya Allah semuanya kita pasti mengenalnya. Kalau tidak mengenalnya mungkin kelewatan lah, nggak tahu lagi mau bilang kayak mana. Insya Allah semuanya pasti mengenal ini seorang ulama yang cukup terkenal, karyanya cukup terkenal, ilmunya cukup terkenal, segala-galanya, yaitu Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, atau yang sebaik dikenal dengan Al-Imamul Ghazali. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad di dalam qasidah ainiyahnya beliau mengatakan, wal hujjatul habrul ladzi baha bihi ahlun nubuwati khairu kulli musyaffa'i. Wal hujjah, hujjatul Islam, al-habr, orang yang diberi gelar al-habr. Apa itu habr? Orang yang sangat cerdas otaknya, sangat cerdas akalnya. Alladzi baha bihi, yang mana dibanggakan kepada beliau, ahlun nubuwati, di hadapannya para nabi, khairu kulli musyaffa'i, khairi fa'il baha bihi, yaitu yang dibanggakan, yang membanggakan adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairu fa'il baha bihi, yang dimaksud adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin wa imamul muttaqin, imamnya orang-orang takwa. Wa khairul khalaqi ajma'in, manusia yang paling afdal, yang paling baik di antara seluruh makhluk yang diciptakan oleh Allah, Muhammad Rasulullah, rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. وتابعين لهم بإحسان وعلينا معهم أجمعين وأهل النبوة منصوب للام مفعوله لأنه عليه السلام باه بالغزال نبي موسى ونبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام في رؤيا حق. Nabi Al-Imamul Ghazali itu di dalam syairnya yang dituliskan oleh Imam Al-Haddad, bahwasanya beliau ini dibanggakan di hadapannya para nabi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok bisa dibanggakan di hadapan para nabi? Emang Imam Al-Ghazali ini sahabat? Tidak. Imam Al-Ghazali bukan sahabat. Imam Al-Ghazali ini jauh hidupnya setelah wafatnya Rasulullah. Namun ada satu kisah yang mana menjadikan Imam Al-Ghazali ini dibanggakan oleh Rasulullah SAW di hadapan para anbiya. Yaitu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpinya Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili. Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili itu pernah bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk dengan para anbiya. Di antaranya adalah Nabi Musa alaihi salam dan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Musa, ya biasalah Nabi Musa ini memang kalimullah. Banyak ngomong kalimullah, orang yang banyak berbicara sama Allah, sehingga banyak sekali Nabi Musa ini berinteraksi. Oleh sebab itu Nabi Musa alaihi salam ketika di dalam mimpinya Abul Hasan Asy-Syadzili bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Muhammad, engkau pernah mengatakan di dalam hadis, innal awliya min ummati, innal ulama min ummati ka anbiya bani Israil. Engkau pernah mengatakan bahwasanya ulama daripada kalangan umatmu itu kedudukannya sama seperti para nabi daripada Bani Israel. Nabi Ibrahim punya anak Ishak dan Yakub dan Ismail. Ismail menurunkan bangsa Arab. Ishak menurunkan Bani Israel. Tak ada nabi setelah Nabi Ismail dari kalangan bangsa Arab. Semua nabi itu keturunannya Nabi Ibrahim melalui Nabi Ishak sampai kepada Nabi Isa alaihissalam. Lalu terakhir ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala nabi melalui jalurnya Nabi Ismail, yaitu baginda Rasulullah. Nabi Musa tanya, engkau mengatakan bahwasanya ulama pada umatmu itu sama kedudukannya seperti Nabi Bani Israel. Apa buktinya? Akhirnya Nabi SAW memanggil, Ainal Ghazali. Mana Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Akhirnya muncullah Imam Al-Ghazali. Ini mimpinya Abul Hasan Asy-Syadzili. Namun ingat ya, mimpinya ulama, apalagi mimpinya itu adalah mimpi Rasulullah, maka tidak mungkin berdusta.
Walaupun tidak bisa dijadikan hujjah, tapi mimpi kepada Rasulullah itu tidak bisa didustakan. Karena syaitan tidak bisa menipu, membawa, mengatasnamakan baginda Rasulullah. Panggil Ghazali. Keluarlah Imam Al-Ghazali. Kata Rasulullah, inilah yang salah satu contoh yang aku sebut, ulama daripada kalangan umatku itu sama kedudukannya dengan Nabi Bani Israel. Kata Nabi Musa, kalau begitu boleh aku tes? Silahkan, ahlan wa sahlan, tafadhal. Kata Nabi Musa, siapa namamu? Tanya sama Imam Al-Ghazali, siapa nama engkau? Kata Imam Al-Ghazali, ismi Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Kata Nabi Musa, aku cuma nanya siapa namamu. Kenapa kamu harus jawab nama bapakmu, nama kakekmu, nama buyutmu, nama kampungmu pun kau sebut. Imam Al-Ghazali melihat protesnya Nabi Musa, tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah, aku jawab apa aku diam? Aku jawab, aku ta'addab sama beliau ini Nabi Musa, atau aku menjawab pertanyaannya Nabi Musa, atau diam beradab dengan Nabi Musa. Kata Rasulullah, bal jib, jawab. Kata Nabi Musa, kata Sayyidina Imam Al-Ghazali, ya Nabi Musa, ya Kalimullah, ketika Allah bertanya kepadamu, matil kabiyaminika ya Musa, apa yang ada di tanganmu wahai Musa? Ini ada dalam ayat Al-Quran. Matil kabiyaminika ya Musa, apa yang ada di tanganmu ya Musa? Kenapa engkau menjawab kepada Allah, hadza asaya atawakku alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa hiya madibun ukhra. Ketika Allah tanya kepada Nabi Musa, apa yang ada di tangan kananmu wahai Musa? Nabi Musa jawabnya, itu ditulis dalam Al-Quran, ini adalah tongkatku wahai Allah, yang mana aku bersandar pakai tongkatku, yang mana tongkatku ini aku gunakan juga untuk aku mengembala kembalaanku, kambing-kambingku, dan banyak lagi kegunaan tongkatku ini ya Allah. Kata Imam Ghazali, bukankah Allah tanya apa yang ada di tangan kananmu, kenapa harus jawab banyak-banyak, panjang-panjang? Kata Nabi Musa, hadza sadaq. Ini betul dari Muhammad. Betul. Akhirnya Nabi Muhammad SAW bahagia, dibanggakan oleh Rasulullah di hadapan para Nabi Bani Israel. Oleh sebab itu diceritakan banyak, Imamul Haddad banyak menceritakan masalah mimpi ini, mimpinya Abul Hasan Syadzili ini di dalam beberapa kitabnya beliau, di dalam diwannya disebutkan, di dalam kitab Tathbitul Fuad pun dijelaskan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Gal min imami Gutub, beliau ini daripada Gutub, Sayyidul Jalil, seorang yang sangat mulia, Asy-Syaikh Abul Hasan Asy-Syadzili. Beliau melihat di dalam mimpi bahwasanya Rasulullah SAW berkata kepada Nabi Musa dan Nabi Isa alaihi salam, apakah ada di umatmu orang yang lebih alim dia selebih daripada Ghazali? Ditanya sama Nabi Musa ketika melihat jawabannya Nabi Musa, ada yang lebih alim lagi dari ini? Kata Nabi Muhammad, lah, ini yang paling alim. Walihada wasafahu Nadhim bil Habr. Oleh sebab itu disampaikan, disifati oleh Al-Imam Al-Haddad bil Habr, orang yang sangat cerdas. Kama qad wasafahu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ru'yal madhkurah. Fal Ghazali huwal Imam Hujjatul Islam. Imam Al-Ghazali di sini yang dimaksud adalah Imam Hujjatul Islam. Tak ada satu orang pun di dalam agama kita, agama Islam, yang diberi gelar Hujjatul Islam kecuali Imamul Ghazali satu-satunya. Kalau Sultanul Ulama, Sultanul Aulia, mungkin yang lain-lain banyak. Tapi yang diberi gelar Hujjatul Islam, apalagi Syekhul Islam juga banyak. Tapi kalau Hujjatul Islam hanya Imamul Ghazali. Alimul Ulama'ul A'lam, alimnya di antara para ulama yang ada di dunia. Warithun Nabi sallallahu alaihi wasallam, pewaris daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasanatud duhur wal awam, semua kehidupannya itu penuh dengan kebaikan. Zainul millah wad din, yang mengindahkan agama kita, agama Islam.
mujaddid tariqah sayyidil mursalin, pembaharu daripada jalannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muqtadal ummatu ajma'in, yang menjadi ikut dari pengikut dan yang menjadi panutan daripada umat baginda Rasulullah, Abu Hamid. Nama beliau Abu Hamid. Julukannya, anak beliau Hamid. Namanya siapa? Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Lihat. Cintanya sama Rasulullah, namanya Muhammad, bapaknya Muhammad, kakeknya Muhammad, yang keempat buyutnya Ahmad, juga nama daripada Rasul. Wah, kalau kita nama tidak tahu nama siapa kita. Al-Ghazali At-Tusi, diberi gelar Al-Ghazali At-Tusi, berasal daripada kota Tusi. An-Naisaburi, berasal juga daripada negeri An-Naisabur, rahimahullahu ta'ala, semoga Allah subhanahu wa ta'ala merahmati beliau. Khaddi min Allah fi jami'i ahwalih, beliau mendapatkan karunia daripada Allah daripada segala keadaannya beliau. Min husni tasanif wa wujudatiha, diberikan karunia oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan keindahan karangan-karangannya beliau. Wa jazalatul ibarah wa suhulatiha, dan dikaruniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untayan-untayan kalimat-kalimat yang keluar daripada lisan beliau, penuh dengan makna dan penuh dengan kemudahan bagi orang-orang yang ingin mencerna. Wa husnul isyarah, beliau diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kebaikan di dalam menjabarkan sesuatu. Wa kashful mu'addalat, dikaruniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dimudahkan untuk menyingkap segala urusan-urusan yang sulit. Wa minat tabahhur fi jami'ul ulum, dan Imam Al-Ghazali ini adalah orang yang sangat cerdas, bukan hanya dalam bab tasawuf, dari semua ilmu. Dari semua ilmu Imam Al-Ghazali ini cerdas. Wa rusukhul qadam fi, beliau betul-betul berjalan di jalan yang benar. Ma'a ma khassahullahu subhanahu wa ta'ala bihi fi husnis sirah, dan dikhususkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi Allah subhanahu wa ta'ala bahwasanya beliau memiliki kepribadian yang sangat baik. Wa taharatus sarirah, hati yang suci. Wa kamalul istiqamah, lihat bagaimana pujiannya Imamul Haddad, pujiannya Imam Ahmad bin Zain al-Habsyi kepada Imam Al-Ghazali, enggak habis-habis dari tadi. Wa kamalul istiqamah, orang yang sangat sempurna di dalam istiqamah. Wa haqiqatus zuhud, yang sangat zuhud. Wal uzuf 'anid dunya, padahal beliau mampu untuk mendapatkan dunia tapi beliau menghindar daripada dunia. Wal i'rad an jahatiha, beliau berpaling daripada segala tipu daya daripada dunia. Ma'a taisiriha wa itraha hashamiha, padahal kalau beliau mau, beliau dapat gampang untuk mendapatkan semua dunia tersebut. Wa min 'uluwil muraqi al-arfaniyah, dan beliau mendapatkan kedudukan yang tinggi di kalangan arifin billah. Wa taghalghul fil ulumil haqqaniyah, dan beliau sangat memadai di dalam ilmu-ilmu hakikat kepada Allah. Wal isyraf ala ghayatil ghayat minal ulumil aqliyah, dan beliau diberi kemuliaan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada puncak ilmu-ilmu aqliyah yang berkaitan dengan akal, filosofi. Wal madahib al-mukhtalifah al-fasidiyah, al-fasidah wal haqiqiyah, dan beliau diberikan karunia oleh Allah subhanahu wa ta'ala dapat membedakan antara madhab-madhab yang fasid, yang rusak, dan madhab-madhab yang benar. Wulida radhiyallahu anhu wa nafa'a bihi wa bi'ulumihi bitus, beliau dilahirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bitus, di kota Tusi, tahun 450 Hijriyah. Wabtida' biha ma'asabah fi talabil ilm, dan dari masa kecilnya beliau sudah memulai di dalam menuntut ilmu. Thumma gadiba Naisabur, setelah itu beliau pergi hijrah kepada Naisabur, ke kota Naisabur. Walazim durus Imamil Haramain, beliau belajar banyak menimba ilmu dengan Imamul Haramain, Imamul Juwaini. Wajada wajtahid, dan beliau bersungguh-sungguh dan berijtihad
ketika menimba ilmu bersama guru beliau. Hatta takhruj fi muddah garibah, sampai-sampai dikatakan masa beliau belajar itu enggak lama, tapi beliau sudah menjadi orang yang alim. Wa sara auhada zamanuh, dan dikatakan salah seorang pembesar di zamannya. Wa jalasa lil agra, banyak orang-orang yang alim, orang-orang yang menuntut ilmu, ulama menuntut ilmu kepada beliau. Wa irsyadut talabah, dan beliau banyak menjadi mursyid kepada orang-orang yang menuntut kepada jalannya Allah fi ayyami syekhil imam. Padahal beliau ketika itu masih mempunyai gurunya, atau gurunya belum dalam keadaan wafat, masih hidup, Al-Imamul Juwaini, tapi beliau ketika itu sudah diangkat sebagai mursyid di dalam tariqah. Wa kana yatabajjaj bihi wa waqa'a lahu ittifaqat hasnah fil mudaratil ulama, dan beliau diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala, pendapat-pendapat beliau itu banyak dicocoki oleh para ulama, sepakat para ulama dengan pendapatnya beliau. Wa darasa fi nidhamiyah al-madrasah al-ma'rufah bi Baghdad, beliau belajar di madrasah namanya Madrasah Nidhamiyah, madrasah yang terkenal di kota Baghdad. Wasara imamul Iraq, dan beliau menjadi imam di kota Irak. Ba'da an haza imamah Khurasan, setelah wafatnya Imam Khurasan. Wartafa'at manzilatuhu ala akabiril waqt, dan bertambah terus ketinggian makam beliau, kedudukan beliau di antara para pembesar-pembesar di zaman tersebut. Thumma taraka Baghdad, setelah itu beliau meninggalkan kota Baghdad. Wa kharaja amma kana fihi minal jah, dan beliau tinggalkan semua keagungan yang telah beliau dapati di kota Baghdad. Udah mulai diagung-agungkan oleh orang, ditinggalkan sama beliau. Ditinggalkan itu negeri Baghdad. Washtaghala bihaqaiqit taqwa, dan beliau menyibukkan diri beliau dengan hakikat ketakwaan kepada Allah. Wasulukit tariqah, dan beliau menyibukkan diri di dalam berjalan di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Wa akhadha fi tasanifil 'azimah allati lam yasbaq ilaiha mithl al-ihya, dan beliau menuliskan salah satu di antara karangan beliau, kitab beliau yang sangat agung, yang belum ada yang menyamai atau yang belum ada menyerupai kitabnya beliau, semisal kitabnya Ihya Ulumuddin. Wasar ilal muqaddas mukbilan al mujahadatin nafs, dan beliau setelah itu berjalan ke Baitul Maqdis, dan beliau melakukan mujahadah, bersungguh-sungguh di dalam membersihkan jiwanya. Thumma ada ila Tus, setelah beliau merasa diri beliau suci jiwanya, beliau kembali lagi ke negeri Tus, mukbilan ala nashil ibad wa irsyadil khuluq. Barulah beliau kembali mengajar kepada orang-orang dan menjadikan mursyid kepada orang-orang yang ada di Tus. Walam yadhkur lahu radhiyallahu anhu syekh khas fi tariqah, lakinnahu ijtima'a bi jama'atin min ahliha. Asyara ilaihi ila syai'in min dhalika fi kitabi al-maqsad al-asna, wa kana mu'azzam tadrisuhu fi tafsiri wal hadits wa tasawuf. Dan dikatakan tidak disebutkan siapa guru beliau di dalam tariqah, namun beliau terkenal kumpul dengan banyak mursyid ketika di zamannya beliau. Dan ada beberapa yang disebutkan di dalam guru-guru di antara guru beliau yang disebutkan di dalam kitab Al-Maqsadul Asna, dan dikatakan beliau ini termasuk guru besar dari kalangan ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu tasawuf. Jadi bukan hanya tasawufnya saja. Mungkin kita kalau kenal Imamul Ghazali tahunya kitab Ihya-nya saja. Dari ilmu tasawuf beliau punya Ihya. Beliau punya Bidayatul Hidayah. Beliau punya Minhajul Abidin. Di dalam kitab fikih beliau punya Wajiz. Beliau punya Al-Mustashfa. Beliau punya Hajiz, dan beberapa kitab-kitab fikih lainnya. Dan pendapatnya beliau itu adalah pendapat kuat di dalam mazhab Imam Syafi'i. Kita cukupkan dulu.
karena saya taklimnya agak cepat malam ini. Wallahu a'lam bishawab. Seperti yang saya katakan pada pertemuan yang lalu, membahas Imamul Ghazali membutuhkan waktu berhari-hari karena nggak akan cukup. Dan masih panjang lagi tentang manaqibnya Imamul Ghazali yang mungkin kita akan lanjutkan insyaallah di pertemuan berikutnya.